Ini sebuah hikayat Jatara Bayu. Perlayaran pertama, Mendam Berahi. Pagi itu langit Melaka terbuka luas. Angin membawa bau damar dan timah. Seakan-akan laut mengerti, hari itu bukan sekadar pelayaran, tetapi penentuan zaman. Di pelabuhan utama, Sultan Mansur Shah berdiri di tepi dermaga, menatap mendam berahi, kapal tiga tingkat bertiang tujuh ukiran awan larat dari haluan hingga ke lambung bukan kapal dagang bukan kapal perak tetapi lambang tamadun yang mahu dunia melihat Melaka sebagai penguasa samudera di sisi baginda berdiri Tun Perak wajahnya runsing titah baginda wajahmu berat wahai Tun Perak nyatakan sebabnya Tun Perak menyembah hormat tuanku kerana mendambarai bukan sekadar kapal ia cermin cermin apabila retak tidak berbunyi namun retaknya memecahkan bayang jika pelayaran ini gagal yang tenggelam bukan kayu tetapi kepercayaan dunia terhadap melaka raja-raja akan menjadi ragu pedagang akan beralih haluan dan musuh akan datang menghampiri seorang bentara rahsia menghampiri nafasnya pendek ampun tuanku perkhabaran dari utara Siam sudah menunggu di alur tengah Ada orang di geladak yang menjual laluan Rahang Sultan mengeras Adakah kekuatan kita memadai untuk menjaga pelayaran ini? Hang Tuah dan Laksmana Utama masih di perairan Cina, tuanku Jawab Tuan Perak Yang tinggal sekarang hanyalah nama tanpa pedang di tangan Hulu balang ada Tetapi laut ada hukumnya kita perlukan juru pandu selat yang benar-benar mahir dan memahami arus. Sultan menimbang kata, Jadi, engkau mahu memanggil Jatara Bayu, pasukan yang tidak tunduk pada istana itu? Mereka hanya tunduk pada sumpah yang lebih tua daripada Melaka, tuanku, balas Tuan Perak. Mereka tidak akan menjawab kepada kita. Maka pintu mesti dibuka melalui darah yang pernah bersumpah dahulu. Siapa? Tanya Baginda orang laut waris Tuan Kutuk Kandai Ibrahim ujar Tun Perak jika mereka berlayar bersama ombak akan mendengar tuanku Syah Bandar memberi tanda jam pasir dipusing tali tambat dilonggar satu kira Nahoda mengangkat tangan anak kapal diam hari itu mendam berahi berangkat diiringi lancang-lancang yang tidak tertulis dalam sejarah tetapi menyimpan kisahnya di dalam ombak bendera Melaka berkibar tinggi pada regangan layarnya. Marwah diuji. Malam pertama di lautan langit jernih laut berkilau di bawah cahaya bulan. Angin membawa bau damar dan garam. Di anjung mendambrahi Tun Perak berdiri bersama penghulu orang laut. Lelaki tegap berkulit legam rambut panjang diikat kain lusuh yang berbau garam. Tatapannya tajam seperti membaca rahsia di balik ombak. Tanya Tun Perak perlahan Laut ini milik siapa? Jawab penghulu orang laut Nadanya berat Laut ini milik Allah Subhanahu Wa Taala, Datuk Bendahara. Kami hanya diamanahkan menjaganya. Sebagaimana moyang kami menjaga sumpah di atas air. Tun Perak mengangguk. Bukan benteng dari kamu yang kami pinta, hanya kesetiaan pada amanah lama agar bangsa ini kekal di atas tanah dan air sendiri. Penghulu menunduk. Jika yang datuk bawa itu maruah Maka kami akan menjadi angin yang menolak musuh Menjadi ombak yang memeluk kapal Menjadi mata dalam kabus Asalkan takdir bangsa ini tidak karam Tiga hari tiga malam mendam berahi dan lancang pengiringnya berlayar ke utara. Langit menebal, awan turun rendah, laut mula bernafas berat. Pada pagi keempat, kabus laut Andaman terbelah. Dari putihnya muncul bayang hitam, puluhan kapal perang siam berbaris rapat senyap seperti pemangsa. Tiang layar bergetar, tali menegang wajah anak kapal pucat menahan gentar. Tiada amaran, tiada seruan, ombak berpaling arah peperangan pun bermula. Orang laut tidak mengangkat meriam, mereka menyeru laut dan laut menjawab. Arus menghentam sisi kapal musuh, gelombang memutar haluan mereka. Bayu menyelewengkan panahan, air menggila kayu retak, jeritan hilang dalam buih. Kapal siam karam satu demi satu, seolah-olah laut sendiri menelan kesombongan mereka. Tun Perak berdiri di anjung, mengenggam pengadang kayu, hatinya hampir lega. Namun laut tiba-tiba membisu, angin lenyap. Ombak tunduk langit menunduk bersama dari tengah samudra air terangkat seperti gunung bergoncang lalu terbelah muncul makhluk setinggi menara kulitnya berukir aksara Siam matanya merah menyala totsakan satu lancang dihentam pecah berderai Satu lagi dipatah dua Jeritan manusia lenyap tanpa gema Laut tidak menjawab barisan melaka rebah Api merebak layar terbakar Tots akan mara Langkahnya menggoncang air tangannya terangkat Besar perlahan menutup langit di atas kepala mendam berahi Tun Perak memandang ke atas Nafas menahan waktu Tiada lagi kapal, tiada lagi pertolongan Hempasan tumbukan itu hampir jauh Dan dalam satu degupan seluruh langit terhenti Awan terkocek, angin meledak dari arah timur Laut memekik seperti makhluk dibangkitkan Tun Perak melaung, suaranya memecah gelap Catara bayu Lima makhluk berkuda menerobos awan Menunggang semberani bersayap Pakaian mereka hitam penutup Kepala menutup wajah Tiada nama, tiada suara Mereka tidak turun dengan megah Mereka turun dengan tepat Seperti anak panah yang dilepaskan dari doa Tali emas meluncur Menyambar pergelangan tangan totsakan Lilitan bertambah sendi dikunci Dua penunggang memacu mengelilingi gergasi itu Likaran mereka menyala Seperti ayat yang dibaca tanpa bibir laut menunduk langit Menahan bunyi Totsakan mengaum Namun suara itu disedut awan Ia tidak lagi mampu menghayun Seorang penunggang melompat Dari semberani ke anjung medan berahi Tubuhnya ringan Tetapi hentak kakinya menggema di papan Di tangannya tombak perak Yang dinginnya seperti subuh Dia berlari di atas tali dan tiang Melompat ke dahi Totsakan Yang bertulis empat aksar siam Satu tikaman Tepat ke pusat mantra Tiada letupan, tiada percaya cikan hanya bunyi halus seperti nama yang dipadam dari ingatan mata totsakan padam tubuhnya merekah lalu tenggelam tanpa riak laut menutupnya seperti menutup kitab yang usai dibaca kelima-lima jatar bayu mengangkat tangan sekadar mengangguk ke arah tun perak mereka berpusing sekali di udara sembrani melepaskan nafas kemudian lenyap di balik awan Tun Perak berdiri kaku dada berdegup seperti gendang perang beliau menunduk syukur sedar bahawa nyawa hari itu disambung oleh sumpah lama mendamberahi tiba di Aceh lambungnya jalar tiangnya patah dan dengan ketibaan itu zaman pun berubah sejarah dipahat dalam darah maruah dipangkitkan daripada debu dan jika suatu malam Angin berbisik aneh daripada yang biasa. Jangan gentar. Selagi langit berputar dan nama bangsa disebut dengan benar, Jatara Bayu akan datang bila maruah dicabar.